Betul kah banjo tu? Tapi betul sekali dapat ui banjo. Okey Encik Ameng, sila tunjukkan banjo anda. Okey, di sini kita dapat melihat. Itu dia, banjo catfish. Ha, gambaran kurang jelas. Nanti malam saya update ya. First time dapat tengok benda ni. Happy Meng. Happy, dapat banjo tu. Penerak palsu. Maluk tera. Ah, dapat apa tuan? Oh, white fish. Oh, cantik. Pina kan? Dua ekor pula tu. Dua pina? Tak tahulah, tak kena tengok macam pina ni. Kau bawa darah kantung tak? Keras badan dia. Pina. Dia dapat apa? Oh, kena gak palsu. Anak dia. Oh, anak dia. Macam, happy. Happy lah bro. Dapat benda macam ni. Dah halangan gambar, lepaskan secepat. Okey. Dapat pula Balitropsis zolingeri. Wei wei wei, jangan lebih daripada peras jaring. Cantik. Ha, hitam. Okey, ekspedisi diteruskan lagi. Ha, masing-masing dah lapor. Ha, seorang lagi sibuk cek kumbang. Ha. Ha, ada apa sana? Ini dah safety pancing lah. Ah, uncle, macam mana ikan? Ah, main-main kita tengok. Alah, bawa daun semua. Todak eh. Gar. Malaysian gar. Malaysian gar. Dah masuk balik air dah. Orang tengok. Ah, agaknya hasil yang lumayan lah malam ni. Ah, ni banjo kedua. Kita nampak badannya berwarna hitam. Beza dengan banjo nombor satu. Ini banjo nombor satu. Lain sikit. Lain.